Kehangatan jendela perpindahan telah bermula apabila saingan Liga Super dan Liga Premier tamat dan TM Piala Malaysia juga sudah di peringkat suku akhir. Beberapa pasukan juga telah bertindak pantas sambung kontrak pemain utama seperti Sabah sambung kontrak Pak Tisu, Terengganu kekalkan Faiz Nasir selama 2 tahun dan Perak kekalkan Sandi Afolabi selama 5 tahun. Admin akan senarai beberapa transfer rumours. Tiga sumber utama yang akan selalu digunakan oleh admin ialah T. Avineswaran Zulhilmi Zainal Azam dan Piang Shankli. Menurut Piang Shankli, 4 nama telah dikaitkan dengan perpindahan ke kelab baru. Antaranya ialah bintang Melaka United Sony Norde akan berpindah ke Terengganu. Sony bermain semasa Melaka tewas lawan Sarawak pada perlawanan akhir Liga walaupun telah hantar aduan masalah gaji kepada FIFA. Sony Norde pernah dikaitkan dengan perpindahan ke Selangor dan Kedah pada tengah musim tetapi memilih kekal di Melaka. Sony berpindah ke Terengganu adalah pilihan menarik untuk tambah ketajaman sang penyudah dan tidak harapkan gol dari Kepah Sherman Kipri dan Faisal Halim jika mereka kekal. Nama kedua dalam senarai Piang Shankli ialah pertahanan kiri muda PJ City Ruven Tiran. Tahun ini Ruven ada musim terbaik sepanjang kariernya dengan menjadi pemain utama PJ City dan banyak kali diturunkan oleh Kim Pangon di skuad Harimau Malaya. Berpindah ke Selangor adalah pilihan sesuai kerana Gergasi Merah perlukan saingan baik untuk Fazli Mazlan. Nama ketiga ialah penjaga gol PJ City dan skuad kebangsaan Kalamullah Al-Hafiz. Penjaga gol konsisten Liga Super sejak 2020 Kalamullah dapat panggilan pertama Harimau Malaya semasa lawan Uzbekistan. Kalamullah calon terbaik menjadi penjaga gol utama Kedah gantikan Ifwat dan Syahril. Nama keempat disebutkan Piang Shankli ialah Darren Lok ke Sabah. Seperti diketahui sebelum ini, hanya tunggu masa untuk Sabah keluar dari Piala Malaysia untuk umumkan Darren Lok pindah ke Sabah pada 2023. Menurut sumber yang lebih dipercayai T. Avineswaran, ada beberapa pemain telah dikaitkan dengan Perak pada musim depan. Pemain pertama ialah bekas pertahanan Selangor dan Negeri Sembilan pada 2021 Raja Imran Shah. Raja Imran ialah pertahanan muda Sarawak boleh main pelbagai posisi dan ada fizikal baik. Walaupun Sarawak banyak dibolosi, Raja Imran cemerlang dengan 16 kali diturunkan di Liga Super dan Piala Malaysia. Seorang lagi dikaitkan ialah penyerang muda PJ City Sunil Chandran. Musim yang agak menurun bagi Sunil kerana kecederaan ACL tetapi ada fizikal tegap dan kepantasan untuk bantu serangan.